Clásico Sport. Adi, di sini awak yang sisi lawa tak? No, macam di sini lawa. Macam di sini. Oh, asalnya di sini lawa coba. Champion macam mana? Champion. Di sini lawa tak main champion sih apa? Okay, bye. Aku Satu ramai dua. Baik, Bob.
Adi, adi. Rep. Tak full eh? Main dulu. Bebo, satu orang. Eh, aku member kau lah. Kingston dah sorry.
Gila lah bola, baik. Tembak ribu. Cepat bu. Baiklah. Baiklah. Tapi aku yang foul. Eh, bot. Kurang dia pasal ah. No choice. Go, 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 go.
Eh, bodoh. Cek shot dah, ya Allah. Baik. Ya Allah. Atakan pas ya. Ya Allah. Apa yang dengan shoes saya gila. Mak bapak yang mampus lah bodoh. Pas ada shoes. Bodoh orang. Kita shoot je. Tak ada. Tak ada. Kita cerita rasa je. GG guys. Yeah, GG guys. Game guys. Game game. Nice, kena ada game. Go win it. Go win no way, good loss. Oh yalah, yalah. At least we meet them one, lost one game the champion. Yalah, anak dia. Tak apa, tak apa. Okay. And this is last two game. The league lost. Bye. Tak ada dah, tak ada. Tadi abang check, abang dah delete pun. Eh. Mesej apa je? Shakir Aziz. Ha? Tak ada pun, abang tak masuk apa-apa je. Kebaan. Kenapa dia left? Relief lah.